السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مدل له ومن يدلله فلا هادي له nashhadu alla ilaha illa allah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain alhamdulillah bersyukur kepada allah subhanahu wa taala selawat dan salam kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah bersyukur kerana kita dapat bersama-sama lagi insyaallah dalam sesi tadabbur harian pada pagi ini eh. Uh, yang pertama sekali minta maaf sedikit eh uh, kerana agak kelewatan ada masalah teknikal eh yang tidak dapat dielakkan eh. Masalah komputer yang tidak dapat bersambung dengan internet eh pada pagi ini. Ha, jadi Alhamdulillah sekarang dah selesai. Alhamdulillah uh, kita akan bersama-sama insyaAllah eh, uh, dalam sesi Tadabur kita yang pertama sekali sebagaimana biasa uh, diminta kepada semua sahabat-sahabat yang berada di line untuk memberi respon eh, uh, terhadap suara dan juga dengan uh, gambar insyaAllah uh, pada pagi ni. Eh. Uh, kalau ada masalah insyaAllah beritahu. Uh, tak kutim, mungkin uh, masalah lain. Kalau dua tiga orang memberitahu masalah lain maknanya saya. Masalah lain saya. Eh. InsyaAllah saya akan cuba baiki. Uh, hari ini kita bersama-sama di muka surat 143 eh, InsyaAllah 143 Iaitu di surah Al-An'am Ayat 119 sehingga ayat 124 eh. Ayat 119 sehingga ayat 124 InsyaAllah kita akan tengok eh, Daripada surah Al-An'am ni Allah SWT terus menceritakan tentang uh, Beberapa uh, perangai Orang-orang yang menolak Islam ni Orang-orang yang tak nak terima Islam ni macam mana perangai mereka, macam mana sikap mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi panduan kepada kita semua sehinggalah kepada hari kiamat eh bagaimana orang-orang yang membawa Islam ni akan menghadapi masalah-masalah ini dan inilah masalah-masalah biasa yang berlaku kepada orang-orang yang uh, apa ni mendengar dakwah ni ah uh, ini dia mereka apa yang mereka katakan dan sebagainya uh, jadi insyaallah kita akan tengok insyaallah sebelum daripada itu seperti biasalah insyaallah saya akan baca sedikit eh daripada ayat yang apa yang terpapar eh yang ada di muka surat 143 ni Insya Allah, ayat yang pertama iaitu ayat 119 insyaallah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wama lakum alla ta'kulu ta mimma zukirasmullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum wa inna kathiram la yudilluna bi ahwaihim bi ghairi ilm inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin ha, jadi insyaallah kita tengok kan di dalam apa, apa ni ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan iaitu kalau diikutkan lah, iaitu dia ini adalah berkenaan dengan kalau kita katakan itu masih lagi berkenaan dengan uh, makanan sebenarnya tetapi Uh, Allah subhanahu wa ta'ala sebenarnya walaupun menceritakan tentang makanan tetapi sebenarnya dia menceritakan tentang yang lebih besar sikit eh, daripada uh, tersebut eh. iaitu Allah subhanahu wa ta'ala mulakan ayat eh, pada muka surat ni iaitu muka surat eh, 143 kita baca hari ini iaitu dengan Wamalakum Wamalakum ni kalau kita katakan eh, dalam bahasa Melayunya ialah kenapa kamu ni ha, itu maksud dia kan apa dah jadi pada kamu ni macam seolah-olahnya macam Allah Taala ni marah dengan kepada kita. Allah Taala macam nak uh, nak nak memberitahu kepada kita bahawa Allah Taala tak suka uh, apa yang kamu lakukan ni. Uh, apa dia? iaitu wama lakum. Ha, apa yang Allah Taala tak suka uh, manusia lakukan ni. Allah Taala sebut situ wama allataqulu mimma zukurasmullahi alaih. Kenapa kamu ni tak suka makan apa yang telah di uh, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk makan. Jadi Allah Taala kata alla ta'kulu mimma zukira smullah alaihi. Maknanya apa-apa yang disebutkan nama Allah, apa-apa yang dihalalkan oleh Allah, maknanya disembelihkan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kamu dipersilakan makan. Kenapa kamu tak nak makan? Kenapa kamu ni macam ha, buat buat perangai pula kan? Buat alasan pula buat pantang-pantang yang pantang-pantang maknanya mengatakan ni tak boleh, tak boleh kan kalau boleh kalau, kalau kamu tak selera tu cerita lain eh kalau kamu tak suka makan tu cerita lain tapi kalau kamu nak mengatakan ini tak boleh tak boleh pula sedangkan ianya telah diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kamu jadi inilah Allah Taala katakan ini masalah pantang uh, bukan pantang-pantang orang orang bersalin tu bukan tapi maksudnya berpantang ni bukan pantang kesihatan eh tapi ini maksudnya pantang yang meletakkan hukum yang bukan yang telah Allah Taala halalkan tiba-tiba kamu nak kata haramkan dan sebagainya kan ha, itu yang tak boleh kan jadi waqat fasala Allah Ta'ala kata, dia dah jelaskan ha, dia dah ceritakan, dia dah yubayyin Allah Ta'ala telah bayyana telah jelaskan kepada kamu ma harrama alaikum apa yang telah diharamkan kepada kamu, jadi maknanya kalau ikutnya kan, bahawa ayat ini adalah ayat makiyah, surah ini adalah surah makiyah, jadi oleh surah makiyah uh, maka setengah ulama mengatakan bahawa sebenarnya masalah tak boleh makan makanan yang tertentu ni, sebagaimana disebutkan dalam soal a'raf juga kan, nanti kita akan tengok kan, iaitu Uh, bukan hanya surah al-maidah saja eh, tetapi dalam surah Al diceritakan bahawa uh, ula, setengah ulama kata bahawa uh, maka setengah-setengah daripada makanan ini diharamkan sejak daripada <coughs> orang Islam ni berada di Mekah lagi bukan maknanya dapat berpindah di Madinah memang kebanyakan daripada hukum hakam ini sebenarnya ialah uh, diharamkan ataupun boleh tak boleh dan sebagainya itu ialah semasa Nabi SAW berada di Madinah tetapi berkaitan dengan makan Allah Taala kata dah wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa matturirtum kecuali dalam keadaan terpaksa lah itu cerita lain kan maknanya Allah Taala beri izin siap sebut sini kan kecuali kamu dalam keadaan terpaksa maknanya terpaksa dalam keadaan darurat mati kalau tak makan dan sebagainya itu tu cerita lain kan maknanya benda tu itu maka dibolehkan makan bukan dihalalkan eh benda tu tetap juga haram tetapi cuma ianya dibolehkan kemudian Allah SWT kata wa inna kaseeran dan sebenarnya banyak Allah Ta'ala katakan banyak apa iaitu ramai orang maknanya ramai orang ni layudilluna ada dua bacaan sini satu satu bacaan lagi, layudillu satu bacaan lagi layadillu ya, tuan jadi ada dua qiraat di sini kalau layudilu ertinya nak menyesatkan orang lain kalau layadilu maknanya dia sesat Ha, gitu eh. Maknanya, ada orang sesat sendiri. Ada orang dia menyesat orang lain. Tapi, dalam kiraat yang masyur yang kita baca ni, ialah, la yudillu, maknanya apa? Dia tu nak menyesat orang lain. Maknanya, dah lah dia tu sesat. Ada jenis, dua jenis orang kan. Ada jenis orang ni, dia ni sesat. Tapi, dia tak sesat orang lain. Maknanya, dia senyap, senyap senyap, senyap lah. Dia buat buat sendiri. Tapi, ada jenis orang, dia dah lah sesat. Dia nak menyesat orang lain. Dia lah tak betul. Dia nak tak dia nak mengatakan apa yang betul tu tak betul. Nah, itu cerita. Jadi Allah Ta'ala kata banyak manusia ni perangai dia macam tu. La yudilluna. La luna bi'ahwa'ihim. Dengan apa? Dengan hawa nafsu mereka. Maknanya bukan mereka ni faham pun. Bukan mereka tahu. Itu Allah Ta'ala kata bi'ghairi ilmin. Maknanya tanpa ilmu. Dia tak ada ilmu pun. Tapi datang daripada teori dia. Datang daripada nafsu dia. Datang daripada tak suka dia. Ha, dia yang tak suka benda tu kan. Dan, dan dia datang. Bukan, bukan ada hujah. Bukan ada apa pun Eh. Ha, kan? Jadi Allah Ta'ala kata, Birairi ilmin, tanpa dalil, tanpa ilmu, tanpa pengetahuan yang betul, tapi dia ni nak menyesatkan orang. Eh, kemudian Allah Inna Rabbaka, Allah Ta'ala sesungguhnya Tuhan kamu, Huwa a'lamu bil mu'tadin. Allah sangat-sangat tahu dengan siapa di kalangan kamu ni yang melampaui batas. Ha, jadi maknanya yang kita rasa bahawa Allah Ta'ala tak tahu. Tak, Allah Ta'ala tahu semua kan? Manusia-manusia yang melampau, manusia yang melanggar, manusia yang buat maksiat, manusia itu Allah Ta'ala tahu kan? Cuma kenapa Allah Ta'ala tak ambil tindakan? Kalau kita katakan, kalau dah Allah Ta'ala tahu, itu adalah dengan hikmah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala Allah Maha tahu kenapa dia tak ambil tindakan terhadap sesuatu benda. Ni. Innallaha jadi maknanya Allah Ta'ala tu Tuhan kamu tu Allah Ta'ala katakan wa a'lamu bil muqtadin bil muqtadin eh? dengan orang-orang dengan orang-orang yang sesat orang melampaui batas eh? orang-orang yang okey. Jadi seterusnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata sini. Kita tengok seterusnya iaitu Ayat uh, 120 eh. Wazaru uh, Allah Taala minta daripada orang Islam minta daripada orang beriman minta kalau kamu beriman hendaklah eh? kamu tinggalkan. Zaru makna tinggalkan eh. Uh, kalau zar tu maknanya tinggalkan. Zar itu. Zar eh bukan zar. Zar. Jadi zar tinggalkan. Kalau zaru hendaklah kamu semua tinggalkan. Apa dia? Zahirul ismi wa batinah. Zahirul ismi wa batinah. Eh? Iaitu zahir apa maksud zahir sini? Zahir ni kalau ikutnya Zahir lah kan eh? Luaran kan Wa batinah Wa batinah ni maknanya eh, Batin lah Iaitu satu benda yang tak nampak Jadi ulama'-ulama' sini aa, Berbeza pendapat eh? Ada macam-macam pendapat lah Terhadap isu Terhadap perkataan ni Zahir Apa maksud Zahir dan juga batin ni Dosa eh Ismu ni dosa lah kan Ada setengah ulama' kata Maksud aa, Apa ni Ismu sini Ilah azina az ha, Sini ada kata azina az Jadi maknanya zahir zina dan juga batin zina maksudnya ialah yang dalam hati dan juga yang luaran dengan anggota Itu satu pendapat kata tapi yang lebih uh, ramai ulama mengatakan al ismu sini al ismu sini ialah maknanya ialah apa-apa saja dosa jadi ada dosa zahir ada dosa batin maksudnya ha, setengah ulama kata maksud zahir batin dah melalui anggota dan melalui hati ada yang kata maksud dosa sini ah dosa yang orang nampak dengan dosa yang orang tak nampak Maknanya kita saja nampak Senyap-senyaplah kita sendiri kan. Ha, jadi jadi bagi kita lah insyaAllah apa yang dapat kita faham daripada sini. Pandangan-pandangan yang diberikan oleh ulama-ulama tafsir ini nak mengatakan bahawa semua jenis dosa lah tak kira kan. tinggalkan. Orang nampak kalau orang tak nampak kan. Sebab kadang-kadang ada orang uh, yang nampak. yang orang nampak uh, dia tak buat. Kalau yang orang tak nampak dia buat. Itu tak betul ya. Kan. Eh? cara macam tu kan. Sebab apa Allah Ta'ala kata suruh tinggalkan semua sekali kan. Zahirnya, batinnya semua kena tinggalkan ah ha, yang yang nampak ke tak nampak ke jadi Allah Taala kata wazaru wazaru hendaklah kita tinggalkan zahirul ismi wa batinah innal ladzina yaksibunal isma sayujzauna bima kanu yaqtarifun kenapa apa Allah Taala minta kita tinggalkan sebab Allah Taala kata sesungguhnya orang-orang yang yaksibunal isma yaksibun yang melakukannya ah melakukan al isma dosa yang sibunal isma maka dia ni akan dibalas sayujzauna iaitu sayujzan akan dibalas di hari kiamat nanti selepas daripada dia mati maka nu yaqtarifun apa di, yang dia yaqtarifun yaqtarifun maknanya lakukan apa yang dia ceburi apa yang dia telah laksanakan apa yang telah dibuat tu Allah Ta'ala akan balas dia ha, sebab tu Allah Ta'ala suruh su su tinggalkan jadi daripada ayat ni kita boleh faham bahawa semua semua dosa ni akan di kalau tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak kita tak istighfar kepada Allah dan Allah tak tak gugur kan kejahatan tu maka dia akan dibalas oleh Allah Subhanahu taala. jadi itulah sangat-sangat penting kepada kita kan. Kita ni tak ada yang tak berdosa kan. Jadi dosa kita besar, dosa kecil dan sebagainya kan. Jadi oleh kerana itulah maka minta ampun kepada Allah Subhanahu taala. Jadi tinggalkan di sini, tinggalkan dosa ni ataupun kalau terbuat dosa maka minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala ampunkan kita kan. Kenapa? Semua dosa itu akan dibalaskan. Ah ha, ingat jadi Allah Taala sebutkan sini kan. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan lagi dalam dalam ayat 121 eh. Ah ha, jadi kita tengok ayat 121 insya-Allah. Agak panjang sikit eh. Allah Subhanahu Wa Taala kata wala takulu mimma lam yuzkarismullahi alayh. Dan janganlah kamu makan. Eh. Jangan janganlah kamu makan ni la ni, la tidak, jangan, bukan la tidak sini eh, Dan janganlah kamu makan daripada apa-apa yang tidak disebutkan nama Allah ke atasnya maknanya, kalau satu benda yang disebelih, tetapi tidak disebutkan nama Allah ke atasnya ha, maka, jangan kamu makan jadi apa maksud tidak disebutkan nama Allah sini adakah sengaja tak sebut, adakah lupa sebut, adakah kalau orang Islam orang kafir, jadi di sini terdapatlah sedikit pandangan ulama eh. Ha, ada setengah pandangan ulama ni kan yang seperti uh, pandangan uh, Az-Zahiri, uh, pandangan uh, Ahmad Ibn Hanbal eh mazhab eh mengatakan bahawa kalau nak sembelih mesti sebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kena sebut nama Allah lah kan. Kalau tak ada sebut apa-apa, senyap je terus sembelih. Walaupun orang Islam kata sesuatu tak jadi. Tetapi mazhab Syafi'i kita, mazhab Syafi'i kita mengatakan bahawa kalaulah orang yang sembelih tu orang Islam, walaupun dia tak sebut dengan muluk dia kan masa dia semelih tu maka dikira okey. Sebab apa? Dikira bila orang tu orang Islam maka dia akan semelihkan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma adalah perbezaan sikit dalam, dalam mazhab uh, Hanafi dibezakanlah di antara sengaja tak sengaja, lupa tak lupa dan sebagainya. Tapi kesimpulan dia ialah di sini Allah Subhanahu Wa Taala nak kita dimakan kalau satu benda yang disembelih kerana Allah Subhanahu Wa Taala kerana berhala ke sebab itulah Allah Ta'ala kita ni tak dibenarkan orang-orang yang kafir eh orang-orang yang tidak beriman kalau dia ni orang yang tak beriman maksudnya ialah orang-orang yang bukan Islam dan bukan, bukan ahli kitab eh bukan ahli kitab yang betul lah eh jadi mereka ni <coughs> mereka ni kalau sembelih yang ni sembelih tu bukan kerana Allah Subhanahu Taala. sebab apa dah kalau tak percaya kepada Tuhan tak percaya kepada Allah macam mana kita nak kata mereka ni sebelih kerana Allah Ha, jadi sebab itulah Allah SWT sebut, jangan kamu makan apa-apa yang disebut selain eh, mim, mim malam yuzkar satu yang, ti, yang tidak disebut nama Allah ha, jadi di sini kita kata ada pelbagai pandangan mazhab lah sikit kan dalam isu ni kan eh? tapi mazhab kita mazhab syafi'i ialah kalau orang tu orang Islam kalau orang tu ahli kitab dan sebelah itu mengikut cara Islam dan betul mana boleh dimakan eh? jadi kemudian Allah SWT wa innahu lafiskun sesungguhnya ianya ianya adalah fiskun fiskun wa innahu hu ni sesungguhnya ia ia ni ia ni apa ni ia ni ia ni maknanya makan tu ha, makan makanan makan sembelihan yang tidak disebutkan nama Allah tu tu yang bukan kerana Allah tu adalah merupakan satu fiskun satu kejahatan satu dosa satu perkara yang dilarang oleh Allah Ta'ala Allah tak suka iaitu apa kamu makan apa yang tidak disebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun disembelih bukan kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kemudian Allah Taala kata seterusnya apa itu? Wa inna syayatina la yuhuna ila awliyaihim dan syaitan ni hari tu kita sebut kan iaitu hari tu maknanya semalam kan semalam kan ataupun sesi sebelum daripada ni kita ada sebut kan bahawa syaitan ni ada dua jenis kan syaitan al-jin syaitan al-ins kan maknanya kan ada dua jenis syaitan eh syaitan manusia syaitan jin. Jadi kedua-dua jenis syaitan ini, kan. Mereka ni Allah Taala sebut sini kan. Layuhuna ia, mereka ni ilah apa ni layuhuna maknanya yuwaswisu maknanya aa, me, apa ni menggoda-goda. Memujuk-mujuk kan? layuhuna ila awliya'ihim kepada geng-geng mereka, kepada grup-grup mereka, kepada orang-orang mereka, sesama mereka ni liujadilukum supaya berdebat dengan kamu. Ha, tengoklah siapa yang berdebat dengan kamu Ada ikut ni manusia lah kan eh? Ha, jadi ertinya sini lah syaitan tu sama-sama mereka ni sama-sama orang jahat sama-sama jin lah kawan-kawan mereka semua ni kan mereka ni yuhuna mereka ni lawan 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 lagi lawan ha, lawan siapa lawan kamu tu liu jadilukum ha, berdebat lagi berdebat lagi liu jadil berjidal eh wa in atoktumuhum ha, jadi Allah Ta'ala kata wa in atoktumuhum kalau dah berdebat-debat dan kalau kamu ikut dia kamu tunduk pada mereka ni, ni kamu dengar cakap mereka ni wa in ataqtumuhum innakum la musyrikun jaga-jaga Allah Taala bagi amaran kan sesungguhnya kamu ini adalah la musyrikun bahaya bahaya kan kamu ni jadi macam seolah-olahnya kamu ni macam syiriklah ha mensyirikkan Allah Subhanahu jadi artinya ayat ni memberi amaran yang dahsyat kan maknanya kita ni tak boleh ikut mereka berdebat dengan kita dan mereka berdebat tu sebenarnya daripada syaitan tu kan ha, berdebat dengan apa yang dengan wahyu kan melawan wahyu yang clear kan dah kan? Ini satu wahyu, dah clear dah dalam Quran, sebut macam ni, macam ni, macam ni. Tiba-tiba mereka pun melawan balik kan. Ha, itu daripada syaitan tu. Dan kalau kita ni pula ikut mereka, dengar cakap mereka tu kan. Apa yang mereka nak macam ni, macam ni tu kan. Ha, Sedangkan betul tu clear dah. Allah Ta'ala menyebut yang clear kan, yang tak clear ni. Itu perbincangan lain kan. Ha, yang ada ma yang masalah, yang tak jelas. Itu cerita lain kan. Ini cerita benda yang clear dalam Quran. Maka tiba-tiba kita ikut, dengar cakap mereka. Maka itu adalah merupakan seolah-olah Allah Ta'ala kata kamu ni musyrik jadi banyaklah pandangan apa maksud musyrik adalah kekufu ataupun tidaknya itu cerita kemudian tapi maknanya Allah ini amaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala kan jangan kamu dengar cakap mereka jangan kamu ikut cakap mereka jangan kamu dan macam-macam lagi lagi kan seterusnya ayat 122 kan eh, Allah Ta'ala kata awamanka namaitan Allah Ta'ala sekarang buat perumpamaan kan awamanka namaitan adakah orang-orang yang maitan maitan ni mati maknanya Ah ha, mati maknanya maknanya dia matilah kan eh. Orang mati ni ada guna tak? Tak, ada guna kan? Ha, tak ada guna kan? Maknanya seorang yang mati. Kita nak buat apa lagi kan? Maknanya kita pun eh, disuruhkan supaya kafan, semahian dan juga mandi mandi kafan semua tu kemudian tanam kan? Kita tengok kan? Jadi itu orang mati kan? Jadi Allah SWT pun pahamak sini ada orang yang mati kemudian kami hidupkan balik dia fa'ahiyayna mati ni mati maksud apa mati sini? Mati sini maksudnya ialah mati apabila seseorang itu mati hatinya iaitu mati tidak beriman mati kufur eh, maknanya dia kufur maknanya orang tu seperti mati ha, jadi tengok kan perumpamaan Allah Subhanahu SWT sebut orang-orang yang kufur ni macam mati dia ni tak ada guna ha, gitu kan fa'ayayna kemudian kami hidupkan dia hidupkan maknanya kami beri hidayah kepada dia. Kemudian Allah Taala kata situ kan, awamankana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran. Ha, bukan setakat tu saja bukan setakat maknanya dia tu beriman tapi kemudian kami jadikan untuknya nur yamshi bihi finnas kemudian dia dia tu berjalan pada maksud nuran nuron yamshi bihi finnas kita tengok perkataan bihi ni kan bihi ni maknanya dengannya dengannya tu dengan apa dengan islam dengan iman ah, ha, hi tu maknanya jadi maknanya bukan dia sekadar ni dia ni dia ni dihidupkan oleh Allah Ta'ala dia dapat iman dan sebagainya tapi Allah Ta'ala bagikan kepada dia tu cahaya cahaya maksudnya ialah dia ada dia bawa Islam tu ah, ha, ini sifat orang yang beriman eh, Allah Ta'ala sebutkan maknanya ni cerita, Allah Ta'ala ceritakan dulu ha, ramai di kalangan sahabat-sahabat ni mereka ni semua kafir lepas tu Nabi Muhammad SAW datang kemudian Nabi Muhammad SAW ceritakan dakwahkan mereka kemudian selepas mereka terima dakwah mereka pun jadi beriman jadi seolah-olah Allah Ta'ala hidup kan kemudian Allah Ta'ala jadikan untuk mereka ni dapat iman kemudian dapat Islam tu kemudian mereka bawa Islam mereka seolah-olahnya berjalan kami kami jaga nuran mereka dapat cahaya kemudian mereka tu yamshi bihi finnas bukan sekadar mereka dapat Islam tapi mereka ni berjalan pada manusia tu membawa Islam tu makna bihi ni, ni kalau kita kata ni lil musahabah iaitu mereka ni sentiasa bawa tak, mana tak kekang tak tak lekang daripada mereka ni tak berpisah daripada mereka itu menunjukkan bahawa kan Allah Taala penggunaan perkataan tu nak menunjukkan bahawa bagaimana sifat seorang yang beriman tu iaitu sepatutnya dia berjalan dia bawa Islam kepada manusia lain finnas ha, ah gitu jadi Allah Taala perempuan adakah orang yang macam tu orang yang dah dapat hidayah kemudian dia berjalan kemudian dia berdakwah menceritakan Islam tu kepada orang lain adakah sama seperti Allah Taala kata kaman ah ha, tu kan kaman mathaluhu fi zulumat adakah sama dengan orang yang mana yang tadi tu maknanya fi zulumat dalam dalam kegelapan maknanya kegelapan tu maknanya walaupun ada mata tapi kalau gelap nak berjalan ke mana kan mesti kena pakai lampu suluh kan lampu suluh tu barulah nampak jalan eh tapi kalau tak ada lampu suluh nak nampak apa ha, jadi Allah Taala cerita kat sini bahawa adakah sama dengan orang yang berjalan dalam gelap dengan orang yang tadi yang ada cahaya boleh berjalan tu Ha, jadi Allah Ta'ala pun Az-Zulumat ma maknanya kekufuran ni gelap sebenarnya kan kemudian laisa bi khawrijim minha dan dia tak boleh keluar daripada tu kegelapan tu kazalika zuyina lil kafirina ma kanu ya'malun macam tu lah Allah Ta'ala kata sebagaimana Allah Ta'ala tunjukkan kepada orang-orang yang beriman tu keindahan apa yang mereka dapat tu kan begitulah Allah Ta'ala jadikan orang-orang yang tidak beriman tu seperti mereka ni zuyina dihiaskan macam apa yang mereka buat mereka rasa macam betul betul-betul ha, itu kan itulah kejahatan dia itulah keterukan dia, kan jadi Allah Taala kata sini kan zuyyinal lil kafirin orang kafir itu dia rasa macam betul juga apa yang mereka buat tu mereka rasa macam bagus dihiaskan untuk orang, orang kafir itu apa yang mereka lakukan mereka rasa macam tak ada masalah wa kadzalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha kemudian ayat yang ke-123 Allah Taala kata iaitu masalah siapakah dalam masyarakat ni kan Ha, biasanya orang-orang yang akan menentang Islam jadi Allah Ta'ala sebut di sini eh, Allah tak ada sebut sini dengan clear kan dan begitulah ha, begitulah maknanya sebagaimana uh, nabi, uh, apa ni uh, di Mekah ni kan orang-orang uh, Mekah ni orang yang jahat-jahat ni kan orang-orang Nabi ni siapa kebanyakan mereka ialah akabir mujri, akabir iaitu ialah orang-orang besar iaitu pembesar-pembesar mujrim orang-orang jahat ni jadi Allah tak nak kata sebagaimana kami jadikan orang Mekah tu fusak orang-orang jahat di Mekah tu ialah terdiri daripada orang-orang yang besar begitulah kita ja ja'alna fi kulli qaryatin Allah Taala seolah Allah yang menjadikan pada setiap kampung pada setiap negeri mujrimiha iaitu orang-orang yang pembesar orang-orang yang ada kepentingan eh situ mana kalau orang biasa ni biasa kurang kepentingan tapi orang besar orang yang ada pangkat orang yang ada harta orang yang apa pun ni biasanya ada kepentingan bukan maknanya semua eh ha, bukan semua tapi biasanya Allah Taala kata sini kan akabira mujrimiha kebanyakan daripada orang besar tu mujrimiha Ha, iaitu, pembesar-pembesar yang jahat tu, dia kata, ya, liam kuru. Dan mereka ni berusaha apa? Yam kuru. Kalau Ta taklah guna perkataan makara kan. Makara ni, artinya lah, mereka ni bersungguh-sungguh untuk merancang. Berfikir untuk merancang. Yam kuru fiha. Di dalam negeri tu. Untuk apa? Untuk menentang orang-orang yang bawa Islam. Untuk menentang dakwah ni kan. Dan sebagainya. Jadi, Allah SWT kata sini, liam kuru fiha, wa ma yam kuruna illa bi anfusihim Apa yang mereka plan tu, plan-plan kejahatan mereka untuk menentang dakwah, merosakkan dakwah, kan, menghancurkan dakwah, kan menghalang dakwah tu tidak adalah melainkan illa bi anfusihim. Plan mereka tu sebenarnya adalah kena kat ke tadi diri mereka sendiri. Allah Taala kata. Kemudian wama yash'urun, tapi mereka tak merasai. Mereka tak sedar. Ah ha, insya-Allah kan Allah Taala ada, Allah Taala akan apa ni menentukan kan. Kita Allah Taala suruh buat macam tu kita akan buat macam tu kan. Allah Taala suruh kita ni menyeru manusia kepada Allah kan, menyeru ke manusia ni kepada Islam dan sebagainya kan maka kita berusaha sebagaimana yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala suruh kita plan, kita plan kan. Setakat yang kita mampukan. Tapi banyak benda yang kita tak tahu sebenarnya yang di plan kan oleh orang kafir ni. Allah Taala tahu. Ha nah, jadi kita cuba sekarang yang kemampuan kita kan dan kemudian selepas itu, kita serahkanlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala lah akan menguruskan semua benda tu. Wa iza ja'atuhum ayatun qalu lanu'minni ayat yang terakhir ni kan ayat yang terakhir insyaAllah eh? ayat ayat 224 minta maaf eh ha, terlambat eh ha, ni kan ayat yang terakhir ni Allah SWT sebut ni ha, yang tadi ni akabira eh ha, ni ha, Allah taala sebut kan iaitu kan akabira mujrimiha ha, ni kan akabira mujrimiha orang-orang ha, yang mujrim ni mujahat ni penjahat-jahat ni akabira orang besar-besar kan orang besar-besar ni jadi seterusnya Allah SWT sebut sini kan ayat 124 eh insyaAllah iaitu apabila datang ha, ni cerita satu lagi perangai orang kafir ni orang menentang Islam ni tak tahu apa mereka ni tolak Islam mereka ni kan apa-apa semua yang mereka main nak tolak jadi macam-macam lah mereka ni berkata macam ni berkata macam ni lah buat alasan lah tak terima dah dan di antara alasannya yang lagi Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat ni apa dia Allah Ta'ala kata wa iza ja atuhum ayah setiap kali datangnya satu je tanda daripada Allah Ta'ala tak kiralah lah mu'jizat ke kan tanda-tanda bahawa Nabi tu benar Apakah mereka kata? Qalu mereka berkata, lan nu'mina hatta lan nu'mina. Kami tak akan beriman. Mereka kata, lan tengok lan. Lan tu maknanya selama-lamanya kan. Kita tengok sini kan Allah Subhanahu taala sebut sini kan. Lan nu'mina lan. Ha perkataan lan ni tak sama dengan la. Tak sama dengan lam, tak sama dengan lama. Lam. Tapi lan sini maksudnya lan ni selama-lamanya kami tidak akan beriman. Tapi bila kami akan beriman mereka kata, hatta Allah Taala katakan, nu'ta mislama utia Rasulullah kami tak akan beriman sehingga kami ni diberi wahyu ha, kami ni dapat wahyu mereka kata kan mereka nak katakan bahawa kami tak nak Muhammad ni kan kami nak kami dapat wahyu makna apa yang diutuskan kepada dia utuskan kepada kami tu cara fikir dia kan tu cara alasan dia kan ha, seolah-olahnya kalau kenapa beri kepada Muhammad Muhammad ni orang rendah orang miskin dan sebagainya kami ni kaya kami ni pangkat besar ha, tu cara fikir dia Nah, itu uh, dalam tafsir kata macam tu kan. Maknanya sepatutnya kami. Sebab nahnu ni aksar malan. Kami ni orang yang lebih tua. Kami lebih pengalaman. Kata mereka. tu kata tafsir jalan lain. Saya meriwayatkan eh. Menyebutkan eh. Ha, nah, itu di antara alasan mereka lah. Jadi Allah SWT kata apa kan tak? Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah tahu. Allah Ta'ala nak beri pada siapa kan? Layak ke awak semua tu kan? Jadi Allah lebih tahu. Jadi awak jangan buat alasan lah kan? kalau Allah Taala dah beri, beri, kepada orang ni Allah Taala dah pilih orang ni awak terima sajalah kan kenapa awak ni banyak alasan sangat ha, jadi Allah Taala kata Allah lebih tahu Allahu a'lam Allah Taala tu lebih tahu haisu yaj'ala risalatah. di mana Allah Taala ni nak letakkan risalahnya nak beri risalahnya nak beri apa ni wahyunya kemudian Sayusibu lazina ajramu sagaran Allah sagarun minta maaf sagarun Allah Taala kata nescaya sa tu nescaya akan eh akan eh jadi sayusibu ha, Allah Ta'ala kata ni sayusibu nanti akan menimpa orang-orang yang ajramu orang-orang yang berdosa orang yang jahat ni orang yang perangai maknanya kerana kata-kata mereka tu kan yang tadi tu sorun Allah Ta'ala kata sorun ni kehinaan nescaya akan ditimpa kehinaan terhadap mereka itu inda Allah wa azabun syadid maknanya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan juga azabun syadid dan juga azab yang pedih azabun syadid, bima kanu yamkurun dengan apa yang mereka plan tu makna plan-plan mereka tu perancangan mereka semua tu nanti akan ditimpakan oleh Allah Subhanahu taala Perangai mereka yang menolak dakwah menolak Islam tak nak Islam berperangai, beralasan dan sebagainya tu nanti akan menimpa mereka ni Allah Subhanahu taala kata akan melibatkan apa kehinaan sagarun indallah kehinaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan kemudian azab yang teruk yang syadid bima kanu yamkurun dengan apa yang mereka plankan tu. Minta maaf eh. Uh, jadi setakat itulah saja insyaAllah. Agak terlambat sikit eh pada pagi ni. Uh, aku lukau haza wa astaghfirullah al-azim li walakum. Uh, dan kepada sesiapa yang telah memberi salam uh, tak perasan nak, nak, apa, nak, nak menjawab salam dan sebagainya tu. Minta maaf. wa alaikumussalam jami'an moga-moga uh, Allah SWT berikan sedikit kefahaman kepada kita daripada ayat muka surat 143 wallahu a'lam bissawab bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil wa tawasaw bis sabri wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh